Assalamualaikum, welcome back to my channel. So hari ni aku nak buat lagi satu unboxing. Barang apa? Mari kita unbox. Mari jom masuk ke pak. Kakak masuk, masuk dah. Hai. Ini barang. Wow. Nasi. Apa nasi? Jadi inilah barangnya, iaitu keyboard. Kotaknya macam ni, RK Gaming Cube. So jom kita buka. Ni lagi kabel, punya USB untuk cabut keyboard. Okay, so keyboard ni berat dia agak berat juga, manual. So keyboard ni dia agak berat sikit. Tebal dia. Ni depan dia, belakang dia ada satu port untuk charge, dan bawah dia kita tengok ada button on off dan juga BG ni aku tak tahu apa, tak apa, nanti kita try. So kita try on dulu. So inilah keyboard dia. So color dia macam orange sikit. So jom kita baca manual dia dulu. So dalam manual ni bahasa Cina weh. Macam mana aku nak faham. So sekarang ni kita nak set up Bluetooth setting. Okay, so dah pun set up. Keyboard yang aku beli ni dia ada dua function, iaitu guna wireless, boleh juga cocok pakai ni, boleh juga pakai bluetooth, boleh juga pakai wire. Jadi ada tiga function. Boleh pakai bluetooth, boleh pakai wire, dan juga boleh pakai apa? Wireless. So aku lebih prefer pakai bluetooth. Dia kecil, compact, buat dekat sikit. So kalau korang tengok dekat sini compact, dia punya ni memang compact, dan dia punya bunyi dia. So dekat sini rasanya boleh tukar dia punya tu dia punya mood dia. Ini adalah mood-mood yang diberi. Ini aku suka mood ni. Dah kita tekan, smart kan? Ni macam ni pula. Tu mood biasa. So dia punya bentuk pun kalau korang tengok dekat sini, bentuk dia tu macam bukan rata tau, dia macam ni. Banyak lagi sebenarnya dia punya function keyboard ni, tapi buat masa ni aku tunjuk tu dulu. Next aku akan buat video lain berkenaan tentang keyboard ni dan juga kelebihan keyboard ni. So itu saja video untuk kali ni. See you in my next unboxing video. Okay, bye. Assalamualaikum.